Ulama-ulama di Yaman sekarang tidur malam hampir 8 orang. Mereka tidur, mereka mimpi Dajjal telah keluar, tapi tak tahu di mana. Di antara makhluk ataupun di antara fitnah yang paling ditakuti oleh Nabi SAW adalah Dajjal. Sehingga baginda pesan kepada sahabat-sahabat, kalau Dajjal ni hidup pada zaman aku hidup, aku akan bantu kamu memerangi Dajjal. Tapi kalau aku hidup ataupun Dajjal itu datang sewaktu aku telah wafat, kamu hendaklah bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi pesan. Dajjal ni untuk maklumat sekalian, dia lahir pada zaman Nabi Sulaiman. Dajjal Nabi Sulaiman, dan dia masuk dalam kalangan minal munzarin. Munzarin ni kita translate mudah, makhluk yang ditangguhkan ajal, makhluk nyawa panjang, senang terima. Ada riwayat mengatakan dunia kita akan kering 3 tahun, akan kering 3 tahun sebelum Dajjal menzahirkan diri dia sebagai Tuhan tau. Sebelum Dajjal mengaku dia jadi Tuhan tau, dunia kita akan kering 3 tahun. Kering itu maksud dia Ustaz, kemarau. Tahun yang pertama hujan cuma turun 2/3. Makna daripada tahun 360 hari, hujan cuma turun 240 hari. Tahun yang kedua hujan akan turun 120 hari. Tahun yang ketiga hujan tak turun langsung. Yang kita takut tu kan, tahun ni seolah-olah wallahu alam lah, rasa-rasa macam tahun yang pertama daripada 3 tahun tu. Ada satu hadis Nabi pernah sebut, kalau Dajjal keluar, Nabi pesan pada orang lelaki-lelaki, kalau boleh ikat bini dengan anak-anak di rumah. Sebab apa Ustaz? Sebab bini dengan anak-anak kita Zulan, dia akan cepat terpengaruh dengan Dajjal. Dia turun bawa syurga, anak bini kita kira nak terpa api. Dajjal dia keluar Ustaz, ada riwayat sebut dia akan keluar di Syam, antara Syam dengan Iraq, sebelah negara Arab lah. Dan dia akan bergerak ke seluruh muka bumi menaiki jet pejuang. Dia tak naik MH370. Dia naik jet pejuang. Jadi dia boleh pergi ke mana tempat atas muka bumi, melainkan Mekah, Madinah. 2 tempat dia tak boleh masuk. Ada malaikat yang menjaganya. Dalam hadis mengatakan, dia turun ke satu tempat Rasulullah, dia akan offer, minta maaf, dia akan suruh rakyat tempat tersebut mengaku diri dia sebagai Tuhan. Suruh orang kawasan tersebut mengaku diri dia sebagai Tuhan. Bila puak-puak tu mengaku, dia akan bagi, nak hujan bagi, nak mewah bagi, nak kaya bagi, nak gelanggang futsal bagi, nak apa semua bagi. Hadis sahih riwayat Imam Muslim sebut, dia pergi ke tempat yang kedua, dia mai ke Tati. Dia mari ke Tati ni Zulan, orang-orang Tati semua marah ke dia, semua tak mau pada Dajjal. Hadis sahih riwayat Imam Muslim mengatakan, Dajjal akan berlalu dari tempat tersebut. Maksudnya dia balik. Dan esok kawasan tersebut, Tati tu akan jadi kawasan tanah licin tandus. Tidak ada tumbuhan yang hidup di kawasan tersebut. Sebab itu ada ulama-ulama kita sekarang duk pesan supaya apa? Hidup seumpama orang-orang dahulu kala. Belajar balik makan daun-daun kayu. Mula-mula belajar balik menggunakan alat-alat yang tidak berkait dengan elektrik. Belajar balik hidup dalam keadaan susah. Kerana orang yang hidup pada zaman Dajjal, dia akan menghadapi kesusahan macam ni. Hati je lah, hati je. Kita takut je lah nak yang ni. Allahu Akbar.